بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أكرمنا وإياكم بكرم كبير وأجلسنا الله وإياكم في مجلس عظيم والصلاة والسلام على الحبيب الكبير العظيم سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم ذي القدر العظيم على آله وصحبه ومن سار حال دربه إلى يوم الدين جعلنا الله وإياكم من أسباعه وحشرنا الله وإياكم في زمرته إلى يوم الدين اللهم آمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله ثم الحمد لله Puji dan syukur kita rafakkan pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi yang berbahagia ini dapat sama-sama Allah kumpulkan kita di perkarangan masjid uh, Kampung Pengkalan Raja Pontian ini dan Allah memberi ruang dan peluang untuk kita semua untuk sama-sama menyambut sambutan Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahun ini. Yang saya raikan juga sama-sama dengan kita pada pagi ini iaitu yang berbahagia Ustaz Haji Zahir bin Muhyiddi, penggerak masjid dan surau Don Pekananas. Yang saya raikan juga Ketua Kampung Pengkalan Raja iaitu Cik Kasbon bin Kansun. Yang saya raikan juga barisan jawatan kuasa masjid Kampung Pengkalan Raja yang saya hormati uh, barisan pemimpin-pemimpin masyarakat, pegawai-pegawai masjid yang terdiri daripada imam, bilal, nojer dan juga muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pada pagi ini walaupun setelah masuknya bulan yang lain Biasa orang sambut sambutan Maulidur Rasul ni Rabiul Awal. Ya. Eh? Tapi kita di Johor ni kadang-kadang seminggu lagi sebelum puasa pun ada buat majlis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya. Menjangkau sampai 3 ke 4 bulan daripada Rabiul Awal masih lagi kita ini melaksanakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak salah mana pun tuan-tuan, tak salah. Kerana mengingati Nabi SAW ni kita tak perlukan kepada waktu-waktu tertentu. Nak ingat Nabi ni tak payah tunggu Rabiul Awal tuan-tuan. Kerana nak ingat Nabi SAW ni kata para ulama, kalau boleh setiap hari kita ingat Nabi. Kalau boleh setiap masa kita ingat Nabi. Bukan kata bulan Rabiul Awal sahaja aamanu sallu alaihi wa sallimu taslima wahai orang beriman selawatlah kalian kepada junjungan nabi sallallahu alaihi wasallam dengan selawat yang setinggi-tinggi selawat jadinya Allah pun berselawat kepada nabi para malaikat pun berselawat kepada nabi justru Allah perintahkan kita selawat kepada nabi jadi tuan-tuan puan-puan eh Perintah untuk ingat Nabi ni adalah perintah Allah. Kita ni ingat Nabi ni setiap hari. Tetapi dalam bulan Rabi'ul Awal ni kita gandakan lagi. Ha, ini dia punya dia punya kunci dia tuan-tuan. Kena ingat. Bukan Rabi'ul Awal dia bulan nak ingat Nabi. Ingat Nabi ni setiap hari. Tapi bulan Rabi'ul Awal kita gandakan lagi ingatan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya ucapkan tahniahlah eh kepada orang kampung Pengalan Raja ni walaupun ya, saya tak tahu dia ada qasidah tapi yang wajibnya tu makan. Ha, makan ni wajib. Ha, dia kalau tak ada makan ni <laughs> masa muka tu tu masa muka orang balik. Balik majlis Maulid Rasul ni kalau tak ada makan orang masa muka dua minggu orang bertanya-tanya kenapa tak buat mak kita ni dah macam jadi satu kewajipan dah macam lah macam kewajipan dah dah macam tak sempurna kalau tak ada makan-makan tapi itulah kata ulama itu pun perkara yang baik kerana apa? Kerana kita ni buat makan-makan ni kerana majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau dekat kampung, saya tak tahu lah dekat kampung bukan lagi aja ada ke tidak tuan-tuan. Kalau dekat kampung saya dekat Muar tu, al-maklum al lah saya kampung dekat sana tak Muar. Kalau dekat Muar tu kampung saya tuan-tuan, kalau hari inilah, lah masjid kampung ada buat sambutan Maulidur Rasul. Atuk saya tu kalau dia uzur, dia tak sihat, dia tak dapat datang majlis Maulidur Rasul, dia akan kirim dekat cucu dia bontot. Dia akan kirim. Dan kalau tuan-tuan tengok, kalau majlis Maulidur Rasul ni, kalau dekat dekat bandar Pontian ke Johor Bahru ke, sama je tuan-tuan. Ha, yang nak sedap, yang nak cerita ni dia punya dia punya seronok dia tu. Ada yang sampai datang ni beg dalam beg dah ada plastik dah. Dah ada plastik. Lagilah kalau makan bedulang tu. Dia ada alas plastik, dia bungkus empat, dia masuk ke dalam plastik dia, masuk dulu dalam beg dia. Sekejap lagi dia ambil lagi, bedulang lain. Wah. Kerana apa? Kerana kadang-kadang ada orang yang request. Nak makan apa tuan-tuan? Makan nasi maulud katanya. Nasi maulud ni punya lah. Punyalah pentingnya Bukan penting apa pun Orang kadang-kadang orang tua Dia nak berkat daripada nasi maulud Kenapa? Nasi maulud ni tuan-tuan Saya panggil nasi maulud lah Tuan-tuan pergi -tuan, kedai Tuan-tuan order nasi maulud Orang kedai kata tak ada nasi maulud Nasi maulud ni nasi yang dibuat Yang dimasak sempena majlis maulidur rasul Kenapa orang cari ni tuan-tuan? dia bukan orang buat ubat kan jangan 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 fikir macam tu lah eh? nasi maulud ni dia tak sama macam nasi-nasi lain walaupun kadang-kadang yang dimasak tu nasi minyak biasa je kita pun tiap-tiap minggu zaman sekarang ni pun makan nasi minyak biasa sampai tak termakan tuan-tuan kalau satu hari 3-4 majlis kahwin tak termakan kita nasi minyak tapi nasi minyak yang dimasak sempena Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, ada orang memang mencari. Kenapa kita tanya dia? Rupa-rupanya katanya kerana nasi ini dimasak kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, tuan-tuan. Nasi itu dimasak kerana Rasulullah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalamnya ada sebut nama Allah, nama Rasul. Ada kelasidah memuji nabi, orang yang datangnya hatinya tenang. Itu kelebihan-kelebihan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silap-silap air urin, air sirap yang dibuat ni pun ada juga orang yang minum lebih daripada secawan. Kerana dibuat dibancuh kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tingginya kedudukan majlis maulidur rasul ni Tak sama dengan majlis kahwin Tak sama dengan majlis katam Quran Tak sama dengan majlis apa ni Sunat anak ke apa ke Potong jambul ke tak sama tuan-tuan kerana majlis ini adalah majlis untuk mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. <tosal> Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala begitu. Banyak kebaikan dalam majlis Maulidur Rasul. Ada orang kata Maridul Rasul ni Yalah kadang-kadang selalu kita dengar tu eh Ada yang kata Maridul Rasul ni kan tak pernah dibuat Nabi Apa kita pandai-pandai buat ni Selalu kita dengar macam tu Tuan-tuan Dia bukan kata ceritanya sebab Nabi tak buat Kita ni tak boleh buat dalam agama ni kalau kita belajar kitab kalau kita belajar agama ilmu agama dia ada satu istilah namanya bid'ah. Ah. Tonton pun selalu dengar eh. Bid'ah. Ah. Tapi ulama kata bid'ah ah ni ada bid'ah ah yang baik, ada bid'ah ah yang tak baik. Maknanya ada bid'ah ah yang boleh dilakukan, ada bid'ah ah yang memang tak boleh dilakukan. Aa, bida ah, bid'ah yang boleh dilakukan banyak. Banyak. Tuan-tuan makan pakai sudu garpu tu pun bid'ah. Ah. Ada pernah dengar hadis Nabi, Nabi makan makan pakai sudu. Gampu. Tapi boleh kita buat tak? Tak boleh. Ini benar bid'ah ah yang tak dibenarkan oleh syarak. Ah, banyaklah dia punya contoh-contoh. Saya ambil sikit lah. Eh. Saya ambil sikit lah. Contoh. Kita kalau orang kampung ni, kita tahu. Oh, ini eh, ini cakap saya, saya, sebut ni minta maaf takut-takut pernah buat takut-takut pernah buat kalau pernah buat istighfar banyak-banyak apa salah pun kita ni jahil ustaz saya tak tahu tak boleh oh iyalah dulu kita ni kalau nak buat majlis kahwin eh perempuan najah yang veteran-veteran ingat tak kita kat kampung dulu-dulu kalau buat majlis kahwin ni Perkara pertama sekali, eh, waktu kita kahwin dulu, mak ayah kita paling takut sekali. Kalau buat majlis kahwin ni apa? Hujan. Hujan, dia paling takut. Orang, -orang dulu macam inilah, kemah ni tu kalau buat majlis kahwin, kemah ni tu sampai 8 kemah. Ha, nah, ni jangan cerita-cerita hujan, kejap lagi hujan. Kita doa banyak-banyak lah. Lepas ceramah baru hujan eh. Ha, lepas ceramah baru hujan. Kita dulu kalau dekat kampung tuan-tuan paling takut buat majlis ni hujan. Ya orang tak datang periuk dulang masuk air dah lah orang tak datang makanan yang tak habis orang yang kadang-kadang ialah -kadang, kan orang kali pertama kahwinkan anak berang beramai jemputannya daripada kampung-kampung 4-5 kampung keliling semuanya dipanggil jadi bila takut dia hujan ni Haa ini soalan dia Dia kalau tak nak hujan Dia buat apa tuan tuan ha, ha, ha. Apa dia baling tu Haa ha, ha. ha, Dia baling atas bumbung Eh nampak macam gelap lagi Dia campak ni baju dalam naik ke atas La haula Kalau bawa naik drone ni atas Malu tuan tuan Banyak ni baju dekat atas Atas bumbung jadi ulama kata ini kalau kita nak namakan bida'ah, je bida'ah. Kerana apa? Kerana etikat kita boleh terjejas. Akidah yakin kita pada Allah tu dah jadi pada pakaian kita. Dah jadi pada atas bumbung kita. Apa lagi? Ha, ini ini pun ada juga kadang-kadang selalu kita buat. Selalu kita buat. Eh, kalau dah terbuat tak apalah. Eh, Astagfirullahalazim sebut dah terbuat Ustaz. Iyalah zaman kita jahil, zaman kita tak tahu. Apa dia? Kalau kalau bersalin anak, tuan-tuan, kalau bersalin anak. Keluar anak bersalin, eh? ataupun menantunya bersalinkan anak. Jadi anak keluar, dia bawa keluar apa sekali tuan-tuan? Dia punya selaput dia kita namakan sebagai uri, betul? Ah. Ha. Cuba tanya, cuba tanya diri kita ni. Dulu tanam uri dengan apa tuan-tuan? Ah, -tuan? ha, ada. Eh ha, cuba, cuba ingat balik. Dulu uri tu ditanam dengan apa? Ada yang tanam dengan pensel. Pasal apa? Ini nak anak dia besok cerdik. Tak pensel dia cari. Cucu dia punya pensel yang gontok tu hilang. Menangis dia esok pagi kat sekolah. Pasal apa? Rupanya nenek dia dah ambil tanamkan sekali dengan uri adik dia. La hawla wa la illa bila. Tanam uri ni dengan pensel. Nak anaknya. Iktikad dah lari. Yakin kita pada Allah dah terjejas. Jadi kalau inilah yang dinamakan bid'ah, ah, agama Islam tak ajar, Nabi tak ajar, lepas tu kita buat mengada-adakan, ini yang bahaya dari suatu Ada setengah-setengah tempat lagi tanam muri ni tuan-tuan, dekat mana? Dekat tepi jalan. Nah, ha, tahu tak dia punya dia punya dia punya sebab kenapa? Tanam tepi jalan ni katanya senang dapat jodoh. Agaknya lah, agaknya lah ramai orang lalu tepi jalan. Lalu, lalu, lalu. Eh, ramai yang berkenan agaknya. Agaknya lah. Tanam tepi jalan, pasal? Pasal senang dapat jodoh katanya. Ada satu lagi yang saya dengar, saya pun dengar. Kadang-kadang kita, kita jarang, pensel ni biasa, kita dengar. Eh? Dari yang yang tanam dengan benda-benda lain ni, dia punya petua-petua dia. Eh, ini banyak juga saya dengar. Kalau kita pergi kampung-kampung, banyak kita belajar. Ada yang tanam bawah rumah Dulu kan rumah-rumah kayu atas Wah kita orang kampung Bawah tu ada kolomnya Letak ayam Letak macam-macam lah. Tanam bawah rumah Kenapa? Khusus ni anak lelaki Supaya tak keluar malam Supaya anaknya tu <laughs> Melekat dekat rumah Tak ada melayap ke mana-mana Jadi uri tu ditanam di bawah rumah La haula wala quwata illa billah. Ha, jangan pula tulis. Hari ni dapat ilmu baru, dia tulis kat status uh, Facebook dia. Hari ni dapat ilmu baru, ustaz cakap tanam bawah rumah, anak tak tinggal rumah, anak tak merayap. Tanam tepi jalan, eh ha, jangan. Ini kepercayaan yang tak betul. Ini keyakinan yang tak betul. Jadi saya datang ni, tuan-tuan betul kan, tegur kod-kod pernah terbuat, ialah kita zaman kita jahil nah, ini ditegur, istighfar banyak-banyak dan jangan buat lagi, pesan dekat anak-anak eh? jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT ini bida'ah yang betul betul-betul bida'ah yang haram yang tak boleh ganggu etikat dan akidah kita, jelas ketinggalkan tapi kalau kita ni buat majlis ingat Nabi SAW Buat majlis kerana selawat kepada Nabi SAW Saya tak pernah dengar dalam Malaysia ni kalau buat majlis maulidur rasul ni Buat macam-macam potong kek ke apa Potong kek pun saya tak pernah jumpa tuan-tuan ya, Majlis maulidur rasul Biasanya sambut kelahiran ni dengan potong kek nah, Itu budaya kita yang lah, diambil daripada barat tapi untuk sambut lahirnya Rasulullah ni tak pernah kita nampak majlis potong kek. Adanya makan-makan, adanya selawat pada Nabi, adanya baca kasidah, adanya baca selawat, adanya bunga ceramah agama. Eh, itu pengisian-pengisiannya. Jadi ulama kata kalau itulah pengisiannya tak ada apa yang nak dibidahkan. Kalau nak kata bid'ah silakan tapi ini bid'ah yang di diharuskan maka disunatkan bahkan digalakkan oleh agama kerana kalau generasi ke generasi kita lupa Nabi SAW kita ni habis tuan-tuan saya ha, kan? saya dah cakap dah ada cerita pasal hujan ini orang kampung pekalan raja tak baling atas bumbung ke malam tadi Ah, ha. ha. boleh tuan-tuan eh saya tak kisah, saya dekat depan ni macam jauh. Ah tuan-tuan ni, mana yang agak-agak ni tepi-tepi tu kan? Ah boleh kita ke dalam sikitlah. Takut tempiasan tempiasannya. Dalam ke belakang sikit, ke dalam sikit. Ah saya tak ada masalah tuan-tuan dekat -tuan, depan ni. insya lah. Cuma suara ni tu agak terganggu sikit lah. Ah, saya kena kuatkan suara saya supaya tuan-tuan tapi ni insya Allah Kalau tengok gaya gayanya ni ni Hujannya lalu ada eh? Hujannya lalu ada insya Allah Baik tuan-tuan muslim muslimat Yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Ada tiga perkara yang saya nak kongsikan kepada tuan-tuan pada hari ini. Eh rupanya baru muka lima je baru muka lima ni Ada tiga perkara yang saya nak kongsikan kepada tuan-tuan Ha, ni, ni, ni soalan ni berani ni mati juga. Saya pernah tengok dalam kelas saya ni ada orang tanya. Yang tanya saya ni bukan orang, -orang bukan orang tua. Katalah mak ayah dia A dengan B. Dia kata saya tak nak. Saya nak ayah dengan mak saya C dengan B. Boleh tak dipilih? Tak boleh. Ini dalam bab ilmu agama, dalam bab ilmu akidah, kita panggil dia sebagai takdir qadak dan kadar Allah subhanahu wa ta'ala. Namanya takdir. Jadi Allah pilih Rasulullah ni bukan macam kita ni pilih pilih pasangan. ah, ha, eh. Orang perempuan sebagai contoh nak pilih pasangan dia tengok dekat yang datang majlis Maulidur Rasul ni ni anak dara lah bukan yang bukan yang janda duda eh ini anak dara anak-anak dara datang kadang-kadang dia nak tengok siapalah anak-anak bujang yang rajin datang majlis maulid adalah potensi jadi calon suami agaknya eh ha, pasal yang datang ceramah-ceramah yang datang majlis sawat ni selalunya baik-baik orangnya baik-baik ha, orangnya tengok anak bujang oh ada ada ramai ke? adalah 5-6 orang yang mana satu ni? Ha, ni tengah pilih lah ni ha, mak dia singgul kat sebelah Engkau jangan tengok kau jangan tengok anak-anak bujang orang malu. Eh kita tengok tak apa mak kita tengok daripada belakang dia dia tak perasan kita. Oh, dia dekat belakang tengok. Tengok anak bujang. Ah jadi